Okay, Assalamualaikum. Hai guys, selamat pagi. Okay guys, pagi ni aku try spot yang sama lagi macam sebelum ni. Aku masih tak dapat lagi ikan yang saiz idaman, maknanya ikan saiz kecil baru. Pun ikan kerapu selipar je. Dia dah lewat ni. Okay. Tunggu apa lagi kan? Should we go? Can we go? Let's go. Okay, go. Let's go. Sorry guys, tak sempat. Aku tengah mabuk laut. Aduh. Sorok. Alhamdulillah. Layang peluk. Ya. Seekor je. Ikan dia ni. Ini barakuda. Anak dia tapi tak boleh selamat dah ni. Cocok mata tu tau. Alu belaka. Ha? Mana tu? Takut angin kuat tu. Itu batu banyak orang tak berani kita. Ha? Yeah, strike. Yeah. Strike. Yeah. Alhamdulillah guys, buka sikit ya. Alhamdulillah, besar sikit pada minggu lepas. Pada hari tu Alhamdulillah besar sikit Saya pinggan, saya pinggan.
sayang view ni, pemandangan ni. Biar je hanyut. Tenang guys. Cantik, cantik subhanallah. Kalau boleh tidur atas kayak ni, memang aku tidur dah, ke biar dia hanyut. Tapi kalau aku dah tidur ni, nangis aku. Fish on, fish on. Fish on. Fish on. Yes! Allah, terlepas. Allah, terlepas. Tak ada rezeki. Okay guys, sorry aku tak sempat nak buat closing tadi. Nak tunjuk ikan sekali. Pasalnya memori card GoPro aku dah penuh. Okay, terima kasih guys kerana menonton video MOSYUMA Fishing ni. Kita jumpa minggu depan. Kapau.